Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk UMNO dah tutup buku MN, kata Puan. Petaling Jaya, seorang pemimpin UMNO membidas PAS terus menjajah usaha menghidupkan mafakat nasional yang didakwa bertujuan memecahkan kerjasama parti dalam kerajaan berpaduan. Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO, Puat Zakar Shih berkata beliau secara pribadi akan membantah keras perbincangan untuk mengembalikan MN yang digagaskan UMNO PAS ketika berada dalam blok pembangkang pasca 2014 yang dimenangi Pakatan Harapan. Katanya UMNO telah kenal hati budi PAS dan lebih selesa bekerjasama dalam kerajaan perpaduan semasa yang boleh bertolak ansur dalam isu seperti cadangan Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Ngah Kuo Ming untuk menjadikan Kampung Baru Cina di Selangor sebagai tapak warisan dunia, pertubuhan pendidikan, kebudayaan dan saintifik, pertubuhan bangsa-bangsa bersatu. Bila UMNO tolak niat itu dibatalkan, kalau PAS duduk dalam kerajaan pastinya diam dan jadi pak turut. Tiada lagi perbincangan hidupkan MN, UMNO sudah tutup buku dan pisang tidak berbuah dua kali. Itu hanya cerita untuk pecahkan kerjasama kerajaan perpaduan. Kalau PAS serius untuk bekerjasama sertai sahaja kerajaan perpaduan, katanya kepada FMT. Semalam Mursyidul Am PAS Hashim Jassin dilaporkan yakin ada perbincangan secara tidak langsung antara pemimpin parti itu dengan UMNO bagi menghidupkan MN. Bekas Adun Sanglang itu mendakwa ramai masih percaya pintu MN belum tertutup dan ada kesedaran dalam kalangan pemimpin UMNO rentetan pelbagai isu menyentuh sensitiviti orang Melayu Islam.